Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Arikim Fahmi. Nombor bilik saya adalah 3 di E19F1020. Dan saya akan melakukan soldering pada power supply MB17 power supply. So ini adalah proses saya mensolder mini projek yang diberikan. Ini kira yang saya dah solder tak nampak. Taklah, teruskan. Ini adalah yang dah start solder Kening. Ni baru permulaan. Tak nampak lagi. So seterusnya kita akan solder ini. Nice. Okey, settle yang ni.